Salam sejahtera Malaysia. Berita TV 365 terus membawakan info terkini kepada anda. Ismail dilihat tak serius bentuk kerajaan berwibawa. Wartawan veteran A Kadir Jassin membidas tindakan kerajaan melantik bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin sebagai pengerusi Majlis Pemulihan Negara MPN bertaraf menteri. Beliau berkata tindakan Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob itu jelas menunjukkan beliau tidak serius membangunkan sebuah pentadbiran yang berwibawa. Bekas Perdana Menteri yang mengaku dia hilang sokongan ahli Dewan Rakyat daripada gabungannya sendiri dilantik untuk memulihkan negara. Kegilaan apakah ini? Apalagi kalau bukan tikus dibagi tugas memperbaiki labu. Sekarang dia diberikan tugas memperbaiki labu yang dirosakkannya itu, katanya di Facebooknya. Bersama kita patuhi SOP untuk memutuskan rantaian COVID-19.